Baiklah, ini pula cerita mengenai vokalis kumpulan Bang Fei Sam yang baru-baru ini telah pun diketahui bahawa beliau telah pun bercerai dengan isterinya Aida Hussein. Yes, dia pun dah membuat statement di laman Instagram beliau. Dan dikatakan dia orang berpisah dengan cara yang baik. Tidak ada isu, bukannya mana-mana pihak ada campur tangan atau anything. Dan demi kebaikan anak juga dia cakap. Betul. Kata orang berpisah tu bukanlah sebenarnya pengakhiran. Betul. Kita boleh sentiasa juga mengekalkan hubungan yang baik demi kebaikan keluarga dan juga anak-anak. InsyaAllah. InsyaAllah. Dan kita doakan yang terbaik buat mereka. Jom kita tengok saksikan video ini. Lagi kes penceraian di kalangan artis dan selebriti tanah air. Kali ini melibatkan bintang rock Sam Bang Fist dan bekas isteri yang telah disahkan bercerai pada Januari lepas. Sebelum ini, Sam pernah membuat kenyataan bahawa mereka masih tinggal sebumbung walaupun rumah tangga sedang bergolak. Atas alasan menggunakan medium Instagramnya sebagai platform kerjaya, Sam bertindak memadam semua gambar isterinya di media sosial miliknya. Bagaimanapun, bekas isterinya, Aida Azira Hussein, tampil memberi kenyataan kepada media. Mereka bercerai atas alasan tiada sefahaman dan tidak sehaluan. Aida juga menjelaskan penceraian mereka tiada kena-mengena dengan mana-mana pihak dan mengikut persetujuan bersama. Mereka masih berkawan dan tiada masalah berhubungan demi anak. Keluarga kedua belah pihak menerima keadaan itu dengan redha. Pihak Ashraf cuba menghubungi Sam dan Aida namun kedua-duanya mematikan panggilan. Apa-apapun, pihak Ashraf mengharapkan yang terbaik buat mereka berdua. We'll be right back.